Makan guys. Assalamualaikum sahabat petualang. Pada kesempatan kali ini kita berjumpa lagi. Ini adalah hasil spear fishing kita pada hari ini. Pecah berdua. Ada sotong. Ini kita bersihkan, mau kita goreng. Di sini kita juga mendapatkan beberapa ikan, salah satunya ikan kerapu. Hancur buat tu. Putih atau berapa ya? Untuk sahabat petualang, jangan lupa untuk di like, di subscribe. Jika ada pertanyaan silahkan ditanyakan di kolom komentar. Ini kan. Ya, boleh kira itu dulu. Gatuk atai Pak Ma. Gatuk. Yang boleh pemain internasional. Garuhan ada buah. Toton goreng. Buya bahagia. Toton goreng. My pick ya. Itu betul mak. Kancur gitu ke. Oh, mana tu? Ada. Bahan bate ya ni. Ha, benar. Bate. Mak, tak tahu aku. Okey, pedunya je. Aku buang lah. Tak boleh. Dia ada kan. Apa anak-anak selan lah. Oke, sotong goreng. Apa? Bongkot. Ni bongkot bang. Tete anak kali ada baju. Wow. Kenapa dia iya?
Nah hidang dia tu ah, bola meluk mati syok. Ada yang potong ada ni. Ya. Sudah lama. Nah, ini dia sudah. Ala kami ya. Tengok kah? Ya gitu kan. Cerai tu. Mati air. Dia dua. Dua. Makan lagi bang, mana? Hah? Oh. Kerumpit lah ni. Mana le? Makan guys. Terang tempik bro dah, berangkat je lah. Terus mati dia bro. Makan guys. Terang dah. Negeri-negerian maknya. Okey. Mana nyanyi lah kita rumah. Hidang kau nak bawah dah belum? Makan ala primitif. Rasanya anjing banget. Kau mat dulu. Anjing. Dia lu gojak man baju kan dia yang gaji gaji. Tahu lah. Mana? Kau nak nanya menjadi ni buat kan lagi? Belum. Mau teh. Betul lah kak. Mandu. Okey kan? Minum ke teh. Hei. Ada be. Kau bandar je lah? Oh. Ya, ya lah. Aja dah. Gaji baru aja. Memang. Tidak lah. Wah, tuan mau dak bi. Oh, di jalan ya. Okey, ni lah. Ya, Ika. Koko. Biji lah enggak ada. Nak bao nhiêu tất trồng. Mana enggak dengan kau aja kah? Kebingan teki tu aja. Dia dah karak. Sambung aja pun dengan apa sikit. Malam. Nam lu boh aja. Nak kalau untuk ke gitu. Habis. Nanti potong berapa di mana awak itu? Dia garu media bom. Mana?
Awak belah je. Ah, 3 nanti tu ah. Ikut. Sini dah berapa tu ni?